Selamat datang ke episod terbaru podcast kami di mana kita akan membincangkan satu topik yang sangat relevan dalam dunia pekerjaan hari ini iaitu bertajuk cabaran dan strategi komunikasi dalam organisasi pelbagai budaya. Dalam era globalisasi ini, organisasi semakin berkembang merentas sempadan negara melibatkan pekerjaan dan pelbagai latar belakang budaya bahasa dan norma sosial walaupun kepelbagaian ini membawa manfaat besar kepada kreativiti dan inovasi ianya juga membawa cabaran yang ketara khususnya dalam berkomunikasi sama kita ada dua tetamu yang istimewa yang pertama ialah Encik Muhammad Badrul Helmi bin Di mana ianya merupakan seorang Pakar Komunikasi Organisasi yang menjalankan pelbagai kajian Tentang komunikasi dalam Persekitaran kerja pegawai Okey, yang kedua ialah Encik Muhammad Syahmi Seorang eksekutif syarikat multinasional Wow, yang berpengalaman bekerja dalam pasukan antarabangsa. Wow, nice. Dan sering berdepan dengan isu komunikasi uh, lintas budaya. Ya, Cik Syami ya. Terima kasih. Terima kasih Cik Muhammad Badrul dan kasih Syami. Dan nak sudi bersama kami hari ini. Hmm. Okey baik, kita teruskan dengan perbincangan kita. Uh, Encik Muhammad Badrul ini, bolehkah Encik terangkan mengapa komunikasi dalam organisasi pelbagai budaya menjadi cabaran besar bagi organisasi pada hari ini. Boleh Encik Muhammad Badul ini boleh saya saya terangkan? Okay. Terima kasih kepada Encik uh, Moderator kita, Encik Khairul. Okay. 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 Organisasi adalah uh, organisasi memang sudah kompleks dan kita sedia maklum. Lah. Tetapi dalam persekitaran kerja, kita ada Aa, melibatkan aa, pelbagai budaya aa, persepsi terhadap populasi gaya internisasi gaya dan lah, sistem budaya dan penggunaan bahasa yang berlainan menjadi faktor utama yang sukar untuk kita faham lah. selain itu, kita ambil contoh sebagai aa, negara asal timur budaya asal timur Jepun dan Korea mereka lebih mengutamakan kesopanan dan kemasinya tidak langsung okay. Okay. Berbanding dengan negara barat Yang lebih kepada uh, komunikasi terus terang Dan terbuka Jika bekerja Dari dua latar belakang yang berbeza Bekerja bersama <coughs> Tanpa memahami Apa yang mereka uh, Apa Kemasi uh, Kemasi ia boleh mengimbulkan konflik dan kesukaran dalam perbincangan uh, kuasa kerja ni. Uh, jadi tu lah. Alright, tadi yang saya tak berapa nak jelaskan sikit. Ah, ya. Nanti, boleh bagi Kita ulang balik dekat contoh, sebagai contoh apa yang tadi? Sebagai so, contoh dalam kita ambil uh, negara Asia Timur lah. Timur, uh, seperti Jepun dan Korea. Mereka lebih mengutamakan persepanan dan kebenaran uh, apa uh, uh, tidak langsung. es eh, uh, tidak langsung. Okay. Berbanding dengan negara barat seperti di Jerman uh, atau Amerika Syarikat Mereka lebih suka berbawah terus terang Terus terang. terang Orang terang Orang menari, terang Menarik, menarik, Encik Omar Syami <tuk> Sebagai seorang yang bekerja dalam syarikat multinasional <tuk> Pada pendengar multinasional Sebagai seorang pekerja syarikat multinasional Bolehkah anda kongsikan pengalaman anda menghadapi Sepanjang anda menghadapi cabaran dalam komunikasi pada hari ini. Jadi pada hari, pada hari, hari inilah. Uh, Assalamualaikum. Uh, terima kasih atas uh, undangan saya. Apa ni saya memang pernah kerja dalam satu projek yang kata budaya ada bersilang uh, macam uh, dengan uh, India, Jepun dan juga Eropah ni Perancis ni. Ah depa cabaran besar ni perbezaan komunikasi dalam syarat perbezaan komunikasi dalam memberi arahan memang memang bezalah. Selain daripada bahasa ataupun sendiri, India okey, India memang uh, boleh berbahasa Inggeris, dari komunikasi kita masalah. Tapi Perancis dengan Jepun ni dia ada dia punya uh, bahasa sendiri yang memang mereka guna pakai sepenuhnya. Jadi bahasa Inggeris ni jadi uh, satu kesusahan macam ada perbezaan anak-anak nak komunikasi tu. Lepas tu pula Apa ni Pascal Francis ni dia Game keras ni dia suka berdebat secara terbuka Dia tak puas hati Dia habak tu eh uh, This one is not right, this one right, this right. Uh, this right. Uh, Jadi macam tu Kalau kata geng Jepun dengan India ni Asia, Asia kan? Kita orang Asia ada sopan tu, dia Dia lebih kepada uh, macam uh, macam ni ha, uh, Ok tu, uh, macam ni okey Jadi macam lebih kepada uh, turut, dia tak melawan Macam tak ada konfrontasi, sangatlah konfrontasi tu korang Lepas ha, tu, tu lah dari segi mimik muka, ekspresi wajah Kalau kita Europe ni, kalau dia tak suka, memang dia bagi tu yang muka tak suka ha, Kalau kata Jepun ni India ni, dia tak suka pun, dia tak paksa ni orang Bagi nampak macam dah ni orang lah, ha, macam Senang cerita kalau kata Encik Muhammad Syami, kalau kata saya pergi sana Belum tentu saya cakap macam Muhammad, apa, Encik Muhammad Syami cakap dengan Salah, yes, no, yes, no Yes, right Okey, right itu contoh yang sangat baiklah. Pada pandangan saya berdasarkan pengalaman dan kajian atau faktor uh, yang boleh menyumbang kepada isu komunikasi ini. Okey. Uh, boleh tak dalam masa yang sama Inci Muhammad uh, Badrul Jami tolong terangkan. Boleh tak dalam maksud saya berdasarkan pengalaman lah, pengalaman Inci Badrul Helmi dalam faktor uh, lain, faktor lain yang menyumbang menyumbang kepada isu komunikasi faktor kita, um, yang kita menyumbang uh, kita punya faktor komunikasi eh? cabaran kita dalam komunikasi hmm. uh, di sini saya ada tiga uh, cabaran yang mana salah satu, satu dia uh, gaya kebimbangan yang berbeza maksudnya di sini negara-negara seperti China dan uh, Malaysia lah, kita ambil contoh Malaysia uh, kebimbangan hierarki dan lebih dihormati di mana kita di sini kita lebih uh, di Indonesia kita lebih pada mendengar arahan. Okeylah. Right. Okey. Dia tidak sama dengan negara-negara uh, barat -negara lain right, di mana mereka Berfungsi ada uh, dua hala pihak uh, pihak atasan dan pihak uh, bawahan mereka lebih uh, lebih cenderung terbuka dalam membuat satu perbincangan, mendengar idea jadi <tuk milik> itu kita ada juga uh, kepelbagaian budaya. Sama dalam tu uh, kepelbagaian budaya. Kadang-kadang uh, pekerja membuat uh, adaian awal dan uh, terhadap rakan mereka sendiri tanpa uh, melihat uh, latar belakang budaya dia mereka yang boleh menyebabkan uh, salah faham ataupun yang kurang uh, efektif dalam atau kurang kita berbuat uh, <tuk milik> ya, Cabaran yang ketiga adalah penggunaan bahasa korporat yang berbeza oh. okay. Di Malaysia, kita mungkin lebih guna mudah... Malay, bahasa Melayu okay. Cara kita berkomunikasi Cuma ada ataupun dengan apa-apa dalam bahasa, bahasa. dalam bahasa yang sama, Malaysia ni adalah oleh apa? Bahasa Melayu Bahasa Malaysia adalah bahasa, bahasa rasmi Malaysia, Malaysia. Okay. Berbanding okay. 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 dengan negara-negara luar yang English merupakan uh, bahasa perantaraan jika dua budaya yang bekerja dalam satu tempat komunikasi mereka salah seorang tidak memahami apa yang akan uh, mereka bekerja mereka akan, mungkin akan berlaku di berlaku masalah pahamah kerana tidak mendengar arahan yang jelas. Okey, dalam masa yang sama dalam masa yang sama lah Cik Maimi Cik Sami model komunikasi dalam menguruskan perbezaan budaya Okey. Berdasarkan perbincangan kita yang tadi uh, Adakah terdapat model komunikasi yang boleh digunakan oleh organisasi Untuk menguruskan perbezaan budaya ini? Uh, sebelum tu saya minta penjelasan daripada Encik Muhammad Lagrullah untuk tangankan ya. Okay. Kita dalam kondisi kita ada beberapa, beberapa model lah untuk kita boleh, kita boleh gunakan dalam komunikasi sahaja, okay? okay. salah satunya adalah model Half-step uh, yang mengenai dimensi uh, budaya. Di mana model ini menerangkan bagaimana uh, budaya berbeza dalam aspek jarak dan kuasa. Uh, ini individu, uh, individu, kolektif, kumpul, dan sikap terhadap ketidakpastian. Di mana teori adaptasi uh, komunikasi pula ia lebih kepada uh, menekankan bahawa Pekerja harus menyesuaikan gaya komunikasi Mereka mengikut konteks dan budaya individu lain Dan yang ketiga adalah model komunikasi berpusatkan empati yes. ha, Di mana model ini mendekatkan kepentingan memahami perspektif orang lain Sebelum bertindak balas dan dalam perbualan seharian perbualan kita dalam pekerja atau persaharian Atau model yang kita selalu gunakan itu antara tiga model lah. Macam mana Encik? Setuju, saya setuju lah dengan apa yang Encik Fazlul yang buat lah. Uh, pengalaman saya pun organisasi yang apa? Yang amal, latihan, uh, komunikasi silang budaya ni Uh, biasanya komunikasinya lebih bagus kan? daripada yang tak komunikasi silang dalam um, mereka Memang saya setuju lah. Okey, cadangan proses dan strategi komunikasi Okey, berdasarkan apa yang kita bincangkan uh, Apakah strategi yang terbaik untuk memastikan komunikasi Organisasi pelbagai budaya supaya ia yang lebih berjalan dengan lancar Okey, uh, saya nak minta daripada pendapat dan penonton yang berada Di dalam kita punya sesi untuk uh, Encik yang Muhammad Badrul ini terangkan terlebih dahulu Okey, di sini yang saya mungkin ya uh, tiga strategi yang kita boleh gunakan dalam apa juga aktiviti ya, uh, sama ada di organisasi, okay, luar organisasi kita, soal, uh, maksudnya ya uh, bersekitaran kita kita boleh gunakan, uh, kita boleh buat uh, latihan dulu. Boleh kita buat latihan. Okey, latihan berdasarkan bermain di mana latihan ini kita boleh uh, kita dapat dilatih untuk ke pelbagai budaya uh, cara inter interaksi kita bersama akan sekerja kita ataupun uh, orang asing yang kita jumpa kita boleh perbanyakkan latihan lah, latihan kesedaran pelanggan ni dan nah, kedua dia kita boleh gunakan uh, teknologi uh, sepertinya kita boleh gunakan Microsoft Term atau Slack yang mana dia dapat membantu pasukan kita berkomunikasi dengan lebih baik lah okay, dengan menggunakan teknologi yang ketiga kita boleh gunakan bahasa mudah maksudnya di sini kita kalau uh, boleh kita elak kita gunakan bahasa yang orang lain tak faham maksudnya kita boleh guna bahasa Melayu dengan uh, Malaysia dengan orang tapi okay. Okay, kalau kita gunakan bahasa Melayu dengan uh, luar negara asing seperti yang mereka, syarikat mereka tidak akan faham benda ini okay. <coughs> ini ada tiga strategi yang saya cadangkanlah untuk kita gunakan dalam latihan, latihan kita Okey, pada pandangan Encik Muhammad Syami <tuk> macam mana pada pendapat anda lah okay, Terima kasih ah, Kalau dari saya ah, Kalau kata ah, Nak apa, ah, Saya nak tambah sejalan Kira wujudkan persekitaran kerja orang ni ah, Yang orang kata Yang lebih ah, Menghargai kepelbagai budaya lah Maksudnya, persekitaran kerja tu macam ah, label tu contoh kita buat satu projek tu Uh, nak buat label-label belah tu uh, jangan buang sampah ke apa sini kita kena bubuh uh, bahasa orang ada bahasa Malaysia ada bahasa Inggeris kan kena kalau ada majoriti itu memang majoriti France ke uh, majoriti Jepun ke kan, kita kalau boleh tulisan di depan tu bubuh sekali kat makan dadah jadi apa lebih lebih mudah kan? lebih mudah untuk kita uh, bagi pekerja tu yang dalam projek tu rasa lebih sekarang selesor Yang terakhir apa yang Cikgu Syamik tadi cakap lah Itu pun kita boleh masukkan Salah satu salah satu salah kita Oh Okey Cantik Idea dan pandangan yang, yang Menarik Agak yang menarik lah Okey Baiklah kita pun sudah Ke penghujung Rancangan pokas Saya terima kasih dengan Encik Muhammad Badrul Alhamdulillah Cik Muhammad Syami ya, Terima kasih Pak Atas Atas ya, perkongsian ya. yang Bermanfaat dan anggap Bernilai Yang mana saya amat berharaplah Kepada pendengar Dapat memahami beberapa Kepentingan komunikasi Yang berkesan dalam organisasi Pelbagai budaya Kepada semua pendengar Jangan lupa untuk Mengikuti episod Seterusnya Tapi belum tentulah Ayat seterusnya itu akan diteruskan Saya menyeru kepada semua pendengar dan penonton Yang telah melihat video ini Supaya terus menyokong podcast kami Sampai bila-bila Terima kasih